duduk. Tu ni gatal tu. Ha boleh kah? Badal bersabi coli. Japai kejili. Badal bersabi coli. Japai kejili. Gatal tu. Gatal tu. Then, ni apa yang cakap ni? Gatal tu. Picture tu sini apa ni buat? Cakap tu Pakistan ni Rovis. Nanti tu ini nak buat. Fit. Jumutia lain orang sendirawa, koi bat pun boh mendah ni. Kata tu pecah, Ini pikiran mana hand? Mana hand? Mana hand?